watak dia bisu dan kena casting. So bila casting, maknanya kita kena panggil orang lah. Bila aku nak panggil orang pun, aku nak kita casting watak ni. Tapi masalahnya watak ni tak ada dialog tau. Tak ada dialog, orang macam, alamak, apa benda ni kan? Dia kau dengar, kita bagi dengar. Sekali dia bunyi macam tak bunyi lain macam kan? Okay, jom. Sebelum pergi jauh, kenapa dia nak casting watak bisu dan apa yang dia cari? Talent apa yang dia cari untuk menyesuaikan seseorang yang berwatak bisu? Alright, kembali lagi kita dalam segmen kedua. Segmen boleh lah. Kita bercerita tentang kerjaya dalam industri alih suara. Okay, Bob. Rasa topik ni agak menarik sebab kebanyakannya akan tanyalah, bang, macam mana nak jadi pengalih suara? Bang, saya boleh buat suara ni. Betul. Saya boleh tiru suara ni. Saya minat lah, bang, macam mana nak masuk join dubbing ni kebanyakannya yang tanya macam tu. Jadi hari ni kita akan bongkarkan, kita rungkai rahsia jadi pengalih suara. Okey. Alright. Okey. Kita nak mulakan dengan siapa kalau kita ikut carta organisasi? Kebiasaannya Tokyo Studio lah. Tokyo Studio lah paling atas. Bos lah, bos. Lepas tu di bawah Tokyo Studio ni biasanya ada pihak pengurusan lah. Ada admin, ada supervisor. Betul. Ada orang cakap selayaknya sebuah syarikat lah. Yelah. Financial dia punya bahagian. Tapi tu kita tak payah cerita lah. Tak payah cerita lah. Sebab benda tu bukan kita punya topik yang kita nak fokus sangat hari ni lah. Betul. Maknanya topik berkaitan admin, pengurusan apa semua ni kita tak payah kupas sangat. Okey, kita terus kepada dubbing director. Boleh Itu kira di dalam studio, orang yang berkuasa adalah dubbing director. Kita tolak tepi pasal manajemen apa semua tadi tu. So bila masuk je seseorang dalam studio recording dalam dubbing, seorang yang pertama adalah director. Betul. So yang kedua kita ada translator dan juga polisher. Betul. Dan yang ketiga kita ada voice actor lah. Pengalih suara tu sendirilah. Okey. Jangan lupa sound engineer pun memainkan peranan penting juga. Betul. Cuma dia bukanlah orang cakap tidak terlibat secara langsung di dalam dubbing. Cumanya orang cakap tak nak bila nak recording ni kena ada sound engineer. Dubbing ke, kau nak buat vokal ke apa, kena ada. Itu salah satulah. Okey, jadi sebagai seorang dubbing director, tapi saya tahu awak bukan bermula terus dubbing director. Dia ada kelayakan dia. Jadi boleh ceritakan sedikit tentang tanggungjawab ataupun apa tugas-tugas seorang dubbing director. Okey lah. Secara dasarnya lah. Walaupun kita pernah cerita sikit sebelum ni, tapi hari ni kita cuba lebihkan sikit lah. Nak bagi korang semua faham. Okey. So macam saya sendiri, saya bermula dalam dubbing industri ni bukan sebagai seorang dubbing director ataupun producer lah. So saya bermula sebagai voice actor ataupun pengalih suara. So bila saya bermula daripada part time sampai saya ambil keputusan buat full time selama dalam setahun ke 2 tahun lebih kurang tak silap, barulah saya diberikan kepercayaan. Diberikan kepercayaan untuk saya handle satu title saya yang pertama. Masa tu kalau tak salah saya, title tu nama dia Dinosaur Train. Dan kena dah tu, dinosaur. Cerita pasal dinosaur lah tu. Pandai dia orang bagi kan. Takkan dia bagi macam sama je. Ini orang ni layak dia jadi dinosaur. Okay. So dan pula cerita tu dia ada vokal. Okey, maknanya kena menyanyi dan saya kena jaga benda tu untuk nyanyi. Pada masa tu lah. Tapi sebenarnya pada masa tu untuk nyanyi bukan saya yang jaga. So saya rasa lega sikit lah. Dia ada lagi seorang yang kita panggil vocal director untuk jaga bahagian nyanyi. Tapi apa pentingnya dubbing director? So bila kalau sesebuah watak tu dia perlu nyanyi, yang talent yang bawa watak tersebut bukannya seorang talent yang boleh bernyanyi, so kita kena cari penyanyi pula. Dan penyanyi tu kena seakan-akan suara yang
pengalih suara tu. Pengalih suara. Betul. So itu antara salah satu tugas director. Dan cabaran dia lah. Cabaran di situ. Kan kadang-kadang sebagai director ni, macam saya orang baru kan dulu. Yang saya nak direct tu semua tahu lama lah. Bila saya dalam industri hampir 2 tahun, alhamdulillah saya diberikan kepercayaan untuk direct satu title ni, dan orang yang saya direct tu boleh kata 99.9% semua saya punya senior. Masa tu boy, walaupun saya sedar badan saya ni besar, saya tiba rasa macam kurus saya rasa. Kan? First, Ayu. Ni Rayu. Okay, alright. Ayu tu antara otai. Abang Zaini. Lagi otai. Lan. Azlan Nazir. Pun otai. Wanji. Azwan Samsir. Aku sebut nama seorang ni. So, basically saya orang baru masa tu. Dan yang saya punya talent adalah orang-orang lama. Korang bayangkan macam mana perasaan saya. Kan? Dia punya kecut je macam, aku nak tegur tak nak ni? Aku nak betulkan tak nak dia? Tapi sebab benda tu adalah tanggungjawab, saya terpaksalah mempoyokan dia. Abang, ni tolong betulkan mak Okey. Dia jadi kecil. Tapi kan, pengalaman saya pula, kadang talent yang kita bekerja sama tu, bila dia jadi talent, dia ada hormat sikit pada director. Kebanyakannya lah, yang kita nampak profesional kat situ lah. Dan dia banyak juga membantu. Dia tahu kalau kita macam mana kalau cerita tu utamanya dia orang pula minat cerita tu, so dia akan membantu kita lah. Itu mana kelebihan talent-talent yang lama ni. Dia akan tunjuk ni tak boleh macam ni tak boleh ni. Dan kita pula sebagai dubbing director perlu juga terima pendapat dia orang. Tak boleh nak ikut sedap kita je. Kan? Jadi kebiasaannya saya tengok ada 2 hala lah. Komunikasi tu. Supaya produk yang dikeluarkan tu lebih baik lah. Dia ada two-way communication. Ondong saja. So begitulah. Kan, walaupun talent di dalam tu adalah orang lama ataupun otai, bila saya letakkan diri saya sendiri, bila aku duduk di meja sebagai director, aku jadi director. Tapi bila saya masuk dalam studio, sebagai aku jadi talent, kita berkarakter sebagai seorang talent. Dan apa yang disampaikan oleh director pada masa tu, kita cuba ikut. Sebab director ni kadang-kadang kita rasa macam tak okey, tapi bagi dia okey sebab masing-masing ada sentuhan masing-masing. Ada director dia suka macam ni, ada director dia gaya dia macam ni. Dan juga lagi satu, kadang-kadang pendengaran kita sendiri pun berbeza tak boy. Bila kita duduk dalam studio yang serba tak dengar apa-apa tu, kita hanya bergantung pada headphone. Kita rasa macam kita dengar macam aku sebut dah betul dah. Tapi pendengaran orang yang di luar, engineer dan juga director, dia dengar macam tak betul. Ada yang salah. So kita janganlah cakap pegang kepala sampai nak hantuk kepala di dinding. Kau ikut je lah pada director juga. Aku dah buat betul lah. Tadi besar pula dia dengar salah. Tapi kebiasaannya memang betul lah. Sebab dia bila diulang balik oleh sound engineer, dengar balik betul lah. Sebab kita bila dubbing ni kadang-kadang kita rasa macam kita sebut betul dah. Tapi bila dengar balik pasal bunyi lah, iyalah bunyi lain lah kan. Ada tersasul, ada kelolot Betul. Itulah maksudnya penting kita punya komunikasi dengan sesiapa saja kita bekerja lah. Kalau ada apa pandangan yang berbeza, kita janganlah terus orang cakap memberontak. Kan kita cuba ada komunikasi yang bagus. Okey, itu mana sebut sedikit tentang dubbing director. Okey, sekarang kita pergi kepada translator boleh? Translator dan polisher lah. Sekali lah sebab benda tu kadang-kadang ada orang dia translate je. Betul. Ada orang dia polis saja. Terus polis maksudnya. Ada orang dia buat kedua-duanya sekali. Betul. Okey, saya cerita sikit lah pasal translator ni. Maknanya translator ni kita mengalih ataupun menterjemahkan ke dalam bahasa Melayu daripada bahasa asalnya, sama ada kartun tu atau satu cerita tu daripada bahasa Jepun ke, daripada bahasa Korea ke, ataupun daripada bahasa Inggeris. Apa sajalah cerita tu sebelum dialih suara ke bahasa Melayu, maknanya kena translate dulu. Betul. Jarang diberi tanggungjawab dapat bahasa, contoh bahasa Thailand. Dubbing balik bahasa Thailand. Ni nak ngomong kap ni kap. Habis sudah kap je. Okey. Alright, lepas tu bila kita dah translate ke bahasanya pun. Okey. Mana tanggungjawab polisher, maknanya untuk mengam. Samakan bahasa kita dengan lip sync kan.
Sebab ataupun pergerakan mulut lah. Pergerakan mulut. Penting sebenarnya kerja polisher ni. Penting. Kan? Sebab skill untuk polis ni bukan boleh dibentuk dalam 2-3 bulan, tak boleh kan? Betul, tak boleh. Sebab biasanya orang yang ada skill boleh polis ni, biasanya bila dubbing tak ada masalah. Dia lebih ada kelebihan lah, bukan tak ada masalah sangat. Kan? Kan bermasalah aku. kan. Ada kelebihan lah, sebab dia, saya cerita pengalaman sikit. Okey, sebagai seorang yang bermula dengan polisher kan, saya nampak banyak kelebihan sebenarnya kalau kita bermula sebelum jadi pengalih suara menjadi polisher dululah. Dari situ maknanya kita boleh kaji watak. Betul. Kita boleh gali berapa suara kita boleh buat. Sebab bila kita polis kan, contoh kita dengar suara tu macam kemek-kemek. Bahasa asing lah. Lepas tu kita pun boleh buat maknanya Melayu. Awak gimana dengan ni? Betul. Kita cuba tiru. Yes. Kita cuba tiru, maknanya kat situ kita belajar. So kita, kadang-kadang kita bila buat suara ni, bila kita sebut tu, lip sync dia ada lari-lari juga kadang-kadang. Tapi bila kita dapat ngamkan watak kita dengan ni, kita nak polis pun mudah. Kan? Dan seselit sikit, cabaran dia lebih tercabar, lebih mencabar tu bila awak polis cerita-cerita kartun Jepun dulu. Betul. Lip sync. Betul. Kadang-kadang Jepun sendiri pun dubbing asal boleh je. Mulut dah tutup pun keluar lagi suara. Mulut dah tutup, alamak. Kan? Betul. Itu pun sebenarnya dia buat sebab apa? Sebab itu bagi saya main peranan untuk market. Kan? Market bila dia hantar keluar, follow lah lip sync dia pakai bahasa yang apa dia nakkan tu. Lepas tu bila dah keluar kat TV sebenarnya, orang tak tahu pun yang kata sebelumnya dubbing macam mana. Jadi orang tengok, asal macam ni kan. Sebenarnya kita nak bagi ngam tu, polisher tu sebenarnya memainkan peranan penting lah. Sebab kalau skrip yang baik kan, mudah kerja kawan-kawan kita untuk proses seterusnya lah. Bila masuk studio. Kalau skrip tu tak okey, kadang-kadang kita, orang kata orang lama lah, sekalipun dah dubbing berpuluh tahun pun tak boleh nak beri yang terbaik lah. Sebab bagi saya skrip ni macam nadi lah. Betul. Satu-satu cerita kan. Sangat membantu. Sangat membantu. Maknanya bila kita masuk tu, kalau ayat pun sedap kan, lepas tu ngam je mulut kan. Bila kita baca tu, awak dah bersedia ke untuk mempertahankan kampung ini? Contoh, kita habis je baca dialog tu, skrip lip sync pun ngam. Maknanya polisher tu baik lah. Dia dah tahu apa yang perlu di dalam skill seorang polisher lah. Betul. Sebab lagi satu, polisher ni dia kadang-kadang yang translate-nya, yelah, orang yang translate ni mungkin dia faham, contoh bahasa Jepun, dia faham bahasa Jepun, tapi bila dia translate ke bahasa Melayu, mungkin bahasa Melayu dia tu yang tak berapa bagus. Jadi itu salah satu tanggungjawab polisher. Contohnya apa boy? Contohnya kita nak bagi idiom, contoh kan apa? Kadang-kadang ada polisher yang masih ada masalah, mungkin dia masih knowledge pasal penggunaan bahasa Malaysia sendiri, bahasa Melayu, berbanding dengan idiom yang sampai dalam bahasa Inggeris, contoh. Contohlah. Put yourself in my shoe, contoh. Kalau direct translate-nya, letakkan diri awak dalam kasut saya. Kita pun baca, yang Nabi pun baca. Letakkan diri awak ke dalam kasut. Lepas tu, kalau director boleh detect lah. Apa dalam kasut? Macam tak ada gambar kasut dalam ni. Jadi polisher tu dia kena sesuaikan. Ayat tu maknanya okey, bahasa Melayu, kata yang lebih sesuai, ayat yang lebih sesuai adalah ini. So benda tu dia kena letakkan di dalam skrip. Tu sebenarnya kena kreatif juga. Orang polisher ni seorang yang kreatif lah. Betul. Maksudnya kena tahulah apa penggunaan bahasa kita yang digunakan. Idiom kita dalam istilah bahasa Melayu apa. Kadang sebab cara penyampaian daripada bahasa Inggeris kepada bahasa Melayu tak sama. Betul. So kita kena banyak orang cakap buat research sikit lah. Kan. Sebab kadang-kadang dialog tu boleh lari pula. Kau pasal dialog A cakap lain, masuk dialog B macam tak kena je, tak sing. Tak sing kan. Yang ni tanya lain, ni jawab lain. Betul. Nanya. Kan. Jadi tu memang sangat-sangat penting lah kerja seorang polisher kan. Betul, polisher lah kan. Penggilap skrip. Jadi polisher memainkan peranan yang penting di dalam
sesuatu cerita Cerita supaya dubbing lah. lebih lancar. Betul. Okey. Lepas tu kita pergi ke saat-saat yang dinantikan. Wah. Nak jadi voice actor. Voice actor. Ni memang ramai sangat orang tanya ni. Kan. Bang, macam mana saya nak menjadi pengalih suara? Macam mana saya nak join industri ni ya? Macam mana saya boleh mengetengahkan bakat saya? Wah. Semua basically kalau kita tengok dekat komen media sosial, itu antara orang cakap 10/10 punya persoalan. Betul, saya Yang mengakui. ditanya. Dan sini juga saya nak mohon maaf lah kalau ada yang DM saya ke kan, dekat TikTok ke, dekat Betul. Facebook ke apa ke, sebab ada satu saya punya video yang hai, saya pengalih suara. Dia punya view 6 juta lebih lah setakat hari ni lah. Juta. So kat situ saya kadang-kadang rasa macam alamak, bila orang tanya-tanya, ada yang saya dah jawab kat situ, mungkin dia orang pun tak tengok kan. Tapi kalau saya nak balas semua memang tak terbalas lah. Saya ada cara buat. Macam mana? Awak jawab satu video, persoalan yang sama. Akhir ayat tu, awak tulis sekali 6 juta. Macam gitulah. Tapi kali ni kita bagi tahulah. Kita Kita reveal habis-habisan. kita maknanya gitulah bagaimana untuk anda menjadi seorang pengalih suara. Ini Yang pertama. Yang pertama Yang pertama, syarat pertama untuk menjadi seorang pengalih suara. mestilah ada suara. Mestilah ada suara. Betul lah. Kalau tak ada suara, susah juga kan? Susah kan. Tapi pengalaman saya boleh saya cerita sikit tak? Boleh Boleh tak potong ayat awak kan? Saya nak cerita Kalau cerita maknanya pasal bersuara lah. Bukanlah kita nak menghina orang yang tak ada suara ke tidak, jauh sekali Okey. Maknanya ada satu cerita ini saya share sikit lah. Kena casting tau. Okey. Casting satu watak yang maknanya macam bisu. Macam bisu ke memang bisu lah. Macam tu lah. Cerita tu cerita kartun ke atau live action? Kartun. Kartun, okey. Ada satu syarikat. Cerita tu tak panjang pun. Okay. Pendek je. Memang pendek sangat lah cerita tu. Berepisod lah ke? One off? Tak. One off. Okay. Tapi cerita tu maknanya aku masa mula-mula dapat tu jadi macam pelik. Takkan ini pun nak Kali bisu. Tapi itulah yang kita kena lakukan. Maknanya diberi tanggungjawab untuk casting. Mula-mula pelik juga. Serius lah? Bisu kan? Bisu. So kena buat. Mana karakter ni watak dia bisu dan kena casting. So bila casting, maknanya kita kena panggil orang lah. Bila aku nak panggil orang pun aku nak okey, kita casting watak ni, tapi masalahnya watak ni tak ada dialog tau. Tak ada dialog, orang macam alamak, apa benda ni kan. Dia okey, kau dengar, kita bagi dengar. Sikit dia bunyi macam tak bunyi lain macam kan. Okay, jom sebelum pergi jauh, kenapa dia nak casting watak bisu dan apa yang dia cari? Talent apa yang dia cari untuk menyesuaikan seseorang yang berwatak bisu? Okey, mula-mula saya pun terfikir juga kenapa nak kena casting, tapi itu adalah maknanya tanggungjawab yang kita kena tunaikan. Syarat yang dah syarat mungkin salah satu dia punya prosedur lah. Dia sebab tu watak utama. Jadi kena casting. So kita panggil lah beberapa talent casting. Bila casting tu talent pun jadi pelik lah. Ini pun nak kena casting ke? Kan? Tapi klien nak. So kita buat. Dan yang saya nak cerita kat sini, ada salah seorang talent kita lah. Lelaki perempuan. Bila casting tu, dia tengok, dia dengar watak ni kena casting tau. Dia dengar tu. Lepas tu dia macam boleh bila saya tengok boleh take boleh. Tu saya tengok dia macam lain macam. Kenapa dia menangis. Sebelum start dia menangis? Maknanya macam ada macam saya pun jadi macam serba salah lah. Lepas tu saya kenapa dia kata ada salah seorang saudara dia lah. Maknanya macam ni. So bila cerita ni keluar, so dia kena casting, dia mungkin tersentuh jiwa dia lah. Dia masuk dalam kehidupan seorang yang ada masalah. Masalah tu. Dan kita pun buat lah, jalan lah benda tu seperti biasa. Casting lah. Dan nak dijadikan cerita, dia dapat watak tu. Mungkin dia menjiwai lah. Dan pengalaman hidup dia, ada orang yang berdekatan dengan dia kan, orang di sekeliling dia yang orang macam tu. Jadi mungkin dia bawa watak tu mampu feel kan. 50% lah dia bagi. So dia dapat watak tu. So maknanya
panjang juga cerita ni. Tapi itulah cerita. Maknanya kalau kita cakap kena casting ni sampai dengan watak macam tu pun kita casting. So pendek kata sebenarnya orang cakap bukanlah orang cakap maaf cakap lah, bukannya orang cakap orang bisu boleh jadi voice actor. Tapi disebabkan permintaan watak tu sedemikian, jadi voice actor yang bukan seorang yang bisu pun perlu melakonkan watak seorang yang bisu. Apatah lagi yang bersuara ni. Jadi kita bercerita lah pula yang pasal bersuara ni. So macam mana kalau katalah aku yang orang baru ni nak jadi bang, saya berminat dan saya rasa saya ada bakat. Jangan tengok pada rupa saya saja ya bang. Saya rasa saya boleh buat macam-macam suara bang. Saya boleh buat suara kecil, suara besar, suara perempuan, suara lelaki. Bisa pun boleh bang. Jadi boleh ceritakan sedikit macam mana nak menjadi pengalih suara. Untuk menjadi seorang pengalih suara ni, of course lah macam Boy cakap tadi, mempunyai suara. Suara tu juga sedap ke tak sedap ke, itu nombor dua sebenarnya. Kan jangan orang cakap kau suara kau bass boleh lah dapat menjadi pengalih suara, bukan. Bagi saya sendiri, suara bila kita ada suara yang sedap ke, suara yang mungkin lemak manis ke, itu adalah nombor dua. Yang pertama sekali, muka kena handsome. Ya ke? Saya terasa 20 tahun handsome menjadi pengalih suara. Gurau. Kalau itu dia punya syarat utama, aku lah kena reject dulu. Macam tak lepas je. Tak ada. Yang penting lah bagi saya sebenarnya, bakat itu pun salah satu benda yang penting. Tapi bagi saya bakat itu boleh boleh digilap sebenarnya. Betul. Yang penting kesungguhan. Kesungguhan untuk menjadi seorang dubbers, seorang sungguhan nak belajar kan. Dan yang kemudian apa lagi yang perlu adalah orang cakap attitude. Attitude sangat penting. Bukan mentang-mentang kita boleh buat satu-satu suara, contoh kan suara Donald Duck ke, kita boleh buat suara apa lagi yang suara-suara yang rare-rare kan, yang susah-susah untuk kita buat lah kan, kita boleh jadi seorang pengalih suara. Tidak kan, itu semua adalah ekstra ataupun bonus. Kan yang penting komitmen kita untuk kita belajar, terima teguran, sentiasa share pada kawan-kawan apa yang kita boleh share kan, dan saya rasa itu sebenarnya yang paling penting lah. Betul. Dan sekarang ni walaupun kita dah lama dalam industri, aku rasa kita pun masih belajar. Banyak lagi benda yang kena belajar. Betul kan. Sebab masing-masing talent ataupun individu tu dia ada kelebihan masing-masing. So gunakan kelebihan tu dan jangan ambil kekurangan tu sebagai kelemahan. Belajar, sentiasa belajar. Dan apa lagi Boy? Kalau saya kalau orang tanya, bang macam mana jadi pengalih suara? Pertama biasa saya akan cakap lah. Biasa kita akan cakap kena casting tau. Kita akan cakap macam tu sebab jarang kita jumpa mana jadi pengalih suara lah. Jom masuk studio. Jom rekod suara. Jarang berlaku. Ada tapi susah lah, terpencil lah, kes yang terpencil lah. Kalau orang kata nak cover boleh lah, tapi untuk engkau maknanya menjadi pengalih suara biasanya kena casting lah. Satu-satu watak tu kebiasaannya kena casting. So kalau nak casting ni, kalau kita kata casting, orang akan tanya, bang bila ada casting? Bila boleh saya tahu bila nak casting, bila nak... Benda ni sebenarnya jarang dibuka. Maknanya kalau pernah berlaku sebenarnya kita open casting. Open casting. Tapi orang dia macam ni lah. Macam nak masuk AF lah. Macam nak masuk AF lah. Dan saya rasa buat masa sekarang ni studio belum maknanya bersedia lah kan? Untuk sebab projek tak macam dulu. Betul. Kan, jadi kalau setiap kali projek nak panggil orang semua macam tu semua, maknanya bukan masa dia lah. Belum jadi kena casting. Bila casting ni maknanya saya rasa saya cadangkan anda boleh hantar voice sample. Betul. Kepada studio. Sebab kalau nak tunggu casting ni, saya sendiri pun tak boleh bagi jawapan sebab bukannya projek tu mesti kita yang pegang. Betul. Sebab dubbing director pun ada ramai. Betul. So setiap projek lain orang casting dia. So maknanya boleh hantar voice sample dulu. Anda boleh cuba untuk hantar voice sample dulu ke studio-studio. Macam mana cara nak hantar voice sample? Yang aku boleh cadangkan kebiasaannya
kebiasaannya. Okey, cuba dapatkan maklumat tentang studio. Okey, studio Betul. apa yang terlibat yang buat kerja-kerja alih suara ni? Okey. Yang masih aktif lah. Okey, akan timbul pula soalan. Macam mana saya nak tahu bang, studio mana? Itulah, sekejap lagi kita beritahu. Ah. Kan?